tuduhan ini telah lama dilemparkan kepada PAS. Ingat bermula daripada awal 2013 dilemparkan. Pertama, tuduhan ini tidak mempunyai asas, disahkan sendiri oleh Datuk Paulo, Timbalan Menteri yang mengetuai ataupun di bawah SBRM itu sendiri, mengatakan laporan ini tidak ada sebarang asas. Tapi mereka terus juga memainkan tuduhan ini sehingga satu portal Sarawak Report mengeluarkan kenyataan mengatakan PAS terima 90 juta bagi membersihkan PAS telah mengambil tindakan undang-undang yang sedang dalam proses mahkamah di London. Jadi pada hemat kita bahawa tuduhan ini dibuat menerima daripada 90 juta ini adalah untuk menutup ataupun menyamakan pimpinan PAS ini dengan pemimpin-pemimpin politik yang lain. Sebab sehingga bagaimana yang dikatakan sehingga sekarang ini pemimpin politik PAS tidak boleh dikaitkan dengan dengan rasuah. Kan? Jadi dia cuba mengaitkan, melemparkan tuduhan yang tidak ada asas. Semua nak menutup apa yang berlaku di Selangor, di bawah parti-parti lain, apa yang berlaku di Pulau Pinang dan apa yang berlaku oleh pimpinan-pimpinan politik yang lain. Maka dilemparkan. Kita percaya 90 juta ini akan dimainkan sehingga pilihan raya. Dan baru ini juga sebagaimana ingat semua sahabat-sahabat semua tahu berita, dilemparkan pula bahawa salah seorang daripada pimpinan kita menerima 2 juta dalam satu video klip apa audio yang tidak boleh dijustifikan kebenarannya, tapi terus dimainkan daripada 90 juta tukar pula 2 juta dalam audio yang tak jelas. Jadi ini satu apa strategi niat politik untuk menjatuhkan imej PAS.